2 utih, 3 utih motor. Tergelang. Dadak. Barang-barang akak dah kena sak? Akak, buat atas meja. Dah, dah beli dah ya. Oh, kita korang. Oh. Belakang ni dulu. Eh, jangan belakang ni. Kita lalu dah ni? Oh. Oh. Dia pasal ni, biasa ni. Ni dengan dah. Kalau sini kat lucu, tahu tak? Dia duduk kat kecil. Masa kita dekat kecil. Lama. Oh, ni lah lucu ni, kalau tamu. Tak start pukul apa naik ni lah? Pukul... Minas tengok. Aisyah tu? Oh. Kita tak ada rumah. Pergi beli makanan. Orang pakai kain salam dah ke Ustaz? Waalaikumsalam warahmatullahi. Sabar Ustaz, ya tu leh. Kalau lain hilang tak? Kita buang air pasang tak?